والصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في التنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا الحمد لله Kita bertemu sekali lagi pada hari ini pada hari Isnin dan seperti biasa insya-Allah kuliah pada hari ini kita akan menyentuh dalam bab yang sama bab solat Jumaat bab di mana kita ada sedikit pengungsian terhadap perkara-perkara yang kita boleh mengamalkan ataupun sunnah-sunnah yang kita boleh mengamalkan ketika hari Jumaat ataupun persiapan ketika menghadapi solat Jumaat. Pada minggu-minggu yang lalu saya telah mengungsikan beberapa amalan ataupun sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di antara sunnah-sunnah yang telah kita berbicarakan di dalam kitab Hadith Yadus Salihin, ialah beberapa sunnah seperti kita menghadiri siang, kita berawal ketika hari Jumaat, kita mandi sebelum kita menghadiri solat Jumaat dan sebagainya dan insya-Allah pada hari ini saya akan mengusikan hadis ataupun perincian tentang kenapa dan ganjaran kenapa kita berawal ke masjid pada hari Jumaat. Hadis yang berbunyi wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man iktasala yawmal jumuah غسل الجنابة ثم راح فكأنما قرب بدنه ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرت الملائكه يستمعون الذكر متفق عليه قوله غسل الجنابه اي غسلا كغسل الجنابه في الصفه. yang bermaksud daripada abi hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda barang siapa mandi pada hari jumaat sebagaimana mandi ketika mandi junub Lalu beliau pergi ke masjid maka seolah-olah ia berkorban seekor unta. Dan barang siapa yang pergi pada jalan kedua maka seolah-olah ia berkorban seekor lembu dan barang siapa pergi pada jam yang ketiga maka seolah-olah ia berkorban seekor kambing yang bertanduk dan barang siapa pergi pada jam keempat maka seolah-olah ia berkorban seekor ayam betina dan barang siapa yang pergi pada jam yang kelima maka seolah-olah ia berkorban sebutir telur. Dan apabila imam telah keluar, yakni menuju ke mimbar, maka para malaikat-malaikat bakal mencatat semuanya sambil mendengar zikir, iaitu ketika berkhutbah. Hadis muttafaqun alaihi, hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, sabdanya ghusl janabah ni mandi junub ialah seperti mandi ketika kita dalam keadaan yang junub dalam sifat dan keadaannya. Pada hadis ini dia menceritakan tentang fadilat-fadilat mereka yang berawal pada hari Jumaat. Dan pada hadis ini ia, ia memberikan satu perincian dia bagi lagi detail kalau kita pergi pada hari Jumaat jam berapa yang kita hadiri sebelum sidang Jumaat itu dimulakan. Dia punya ganjarannya seperti mana telah dikatakan ataupun pernah disabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binatang. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang ganjaran orang yang berawal ikut ganjaran yang berbeza. Maka siapa yang datang awal dia dapat ganjaran seolah-olah seseorang itu berkorban seekor unta. Jadi macam mana kalau kita nak faham hadis ini, kita nak faham hadis ini, dia punya timing bila kita berawal pada hari Jumaat. Dalam hadis ini kita menyebutkan tentang lima bahagian masa. Kalau kita lihat pada hadis ini ada lima bahagian masa. Jadi ulama mereka memberikan perincian tentang masa yang diberikan ataupun masa yang kita boleh menghadiri solat Jumaat. Macam mana kita nak kira? Kita kira daripada terbitnya matahari sampai imam mula berkhutbah. Jadi kalau kita ikut kita punya konteks kita punya konteks zaman kita sekarang ini zaman kita di mana kita bermula solat Jumaat pada hari Jumaat selalunya terbit matahari dalam jam 7. jam 7 7 pagi kalau kita bermula solat Jumaat ataupun imam mulakan berkhutbah selalunya dalam jam 1. kalau pagi lambat pun dalam 1.15 lah. Jadi pada daripada jam tujuh tu sehingga jam satu kita boleh kalkulit lah. Barang siapa yang sebagaimana telah berkata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis, barang siapa yang berlalu ke masjid pada jam yang pertama. Yang pertama tu kita boleh kalkulit lah agak-agak kalau kita dapat menghadiri masjid dalam jam 9 pagi. 9 pagi kalau sahur sembilan 9 pagi tak ada orang lah kat masjid. Biasanya hari Jumaat kita semua bekerja. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut barang siapa yang menghadiri pada jam yang pertama kalau kita ikut konteks kita dalam jam 9 ke 10. Beliau akan mendapatkan ganjaran seolah-olah beliau ataupun seseorang itu berkorban seekor unta. Dan kalau seseorang itu menghadiri pada jam yang kedua bermaksud dalam jam 10 seseorang itu berkorban seolah-olah ia berkorban seekor lembu. Kalau jam yang ketiga, kalau kita ikut kita pe konteks dalam jam 11 dia punya ganjaran dia seekor kambing yang bertanduk. Lepas tu kalau orang tu dapat menghadiri sidang Jumaat ataupun menghadiri awal dalam jam 12 beliau seolah-olah berkorban seekor ayam betina. Kalau kita biasa sampai masjid pukul 12, pukul 1, kalau hadis ini dia sebut, kita dapat ganjaran seolah-olah kita berkorban sebutir telur. Sebab kalau kita dekat konteks ni, rata-rata masjid start penuh dalam jam 12 petang. Tapi insya Allah kalau kita niat untuk menghadiri solat Jumaat, Allah akan memberikan kita ganjaran setimpal apa yang kita telah niat dan juga sejauh mana kita berusaha untuk kita berawal di hari Jumaat untuk menghadiri sidang Jumaat. Dan apabila imam telah keluar, iaitu kalau imam telah berkhutbah atau bermula khutbah, malaikat mendengar khutbah tersebut. Dan juga malaikat akan mendoakan kita jika kita niat kita ikhlas untuk kita melakukan solat Jumaat di masjid, dengan kita bersiang, kita berawal, kita bermandi, kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kita banyakkan berdoa pada hari Jumaat, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan segala apa yang kita doa dan kita panjatkan. Kita baca hadis yang seterusnya, hadis yang terakhir pada sesi ini wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzakara yaumal jumu'ah fa qala fiha sa'atun la yuwafiquha muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah wa ashara bi yadihi yuqalliluha hadis muttafaqun alaihi yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebutkan hari Jumaat lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hari Jumaat itu sesuatu suatu saat yang tidak boleh dicucuki oleh seorang Muslim dan ia sedang berdiri sembahyang sambil memohonkan sesuatu permohonan kepada Allah Subhanahu Wa Taala melainkan Allah akan memberikan apa yang dipohonkannya itu Rasulullah SAW mengisyaratkan dengan tangannya sebagai tanda mempersedikitkan waktu yang dimasukkan itu hadis mutawafakun alaihi hadis yang diwayat oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Dan Imam dan Syekh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dalam kitabnya Syarah Hadis Yadul Salihin mengatakan masa yang kita terdapat masa yang apabila seseorang itu mendoa insyaAllah Allah akan mengabulkan segala apa yang didoakan ialah pada ialah pada pada terbitnya matahari ha, daripada terbitnya matahari ketika terbitnya matahari dan juga daripada terbitnya matahari sehingga imam itu selesai okey saya silap saat yang di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini ialah apabila apabila imam itu bermula berkhutbah ataupun imam itu bermula duduk pada hari Jumaat itu sehingga selesainya solat Jumaat itu. Ha. Kalau ikut hadis ini, waktu yang mustajabnya doa di antara salah satu tempat di mana doa kita mustajab ialah di antara imam duduk ketika bermulanya solat Jumaat sebelum beliau berkhutbah sehinggalah selesainya waktu Jumaat. Jadi kalau untuk kita untuk mengejar waktu ini sambil imam itu berkhutbah di atas mimbar kita boleh mendoa segala apa yang kita mahu doakan. Dan ia tidak menjadi satu masalah untuk seseorang itu mendoa sambil mendengar khutbah. Ada di antara ulama juga yang mengatakan bahawa maksud hadis ini boleh membawa maksud kita ataupun membawa maksud waktu mustajabnya doa ialah di antara solat asar sehinggalah terbitnya mata, sehingga terbenamnya matahari. Jadi kalau kita nak doa terdapat juga ada ulama mengatakan ataupun mereka berpendapat bahawa terdapat waktu yang lain di mana mustajabnya doa pada hari Jumaat ada di antara ulama yang mengatakan sebagaimana yang saya katakan tadi di antara imam duduk sehingga selesainya solat jumaat iaitu pada waktu jumaat dan juga ada ulama berpendapat bahawa seseorang itu boleh melakukan doa di antara solat asar dan juga benamnya matahari akan tetapi yang pendapat pertama itu ialah lebih tepatlah lebih accurate jadi kalau kita nak fokuskan bagaimana kalau ataupun kita nak mengejar masa di mana kalau kita nak memperbanyakkan doa pada waktu-waktu doa mustajab kita boleh lakukan ketika solat Jumaat. Ada juga di antara hadis-hadis menyebutkan terdapat suatu ketika di mana waktu untuk kita memperbanyakkan doa waktu mustajab doa apabila imam itu sedang berkhutbah ada ulama dia tidak specify dia tidak memberikan perincian di mana exactly waktu mustajabnya doa akan tetapi kita digalakkan untuk kita mendoa sepanjang waktu imam itu memberikan khutbahnya kalau di antara dua khutbah pun kita juga disunnahkan untuk kita memperbanyakkan doa kita dan juga Jangan lupa untuk kita memperbanyakkan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga di antara sunnah-sunnah ketika hari Jumaat. Jadi kalau kita bertemu pada hari Jumaat jangan lupa untuk kita memperbanyakkan doa kita. Kalau boleh daripada pagi sampai sebelumnya terbenam matahari lah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengangkatkan tangan kita sama ada kita angkat tangan kita ataupun kita berdoa di dalam hati kita sepanjang hari Jumaat. Sebelumnya terbenamnya matahari. Kerana hari Jumaat ini adalah sebaik-baik hari di dalam minggu itu dan di antara banyaknya waktu-waktu di dalam hari Jumaat itu mustajabnya doa seseorang itu apabila beliau ataupun seseorang itu memanjatkan doa ikhlaskan niatnya serta sucikan hati untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sahaja daripada saya pengungsian pada hari ini insya-Allah pada minggu hadapan kita akan menghabiskan dua hadis yang berbaki dalam bab solat Jumaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat Watawasah bil haki, watawasah bil sabar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.